Tak boleh buat tali tibik-tibik. Sekali tibik, 600. Nah, pitih. Bila pitih punya pasal, plastik. Plastik lalu. Tok Bilal lah, rok bang macam nak mampu. Tak boleh helang. Ha, bukan sini ni cerita ni. Ha, kuatang. Kan kita kawal, inna solati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Ha. Hidup aku, mati aku, semayang aku, semua gerak kerja ibadat aku lillahi rabbil alamin. Bukan lil pulus. Nak? Ha, ingat tu. Orang zalim tak boleh tolong. Walaupun anak beranak kita sendiri. Kalau kita tolong, maka kita asabiyah. Asabiyah, Nabi tak mengaku mak. Laisa minni man da'a ilal asabiyah. Barang siapa yang mengajak orang kepada asabiyah, bukan dari kalangan aku. Walaisa minni man qatala alal asabiyah. Dan bukan daripada kalangan aku juga orang yang berjuang atas dasar asabiyah. Walaisa minni, dan bukan daripada umat aku, man mata alal asabiyah, orang yang mati atas dasar asabiyah. Faqala rajulun, seorang laki-laki bertanya, ya Rasulullah, mal asabiyah? Asabiyah ni kenapa? Sahabat tanya. Nabi kata, al asabiyatu an tu'ina qaumakum ala zulmihim. Asabiyah ni maknanya kaummu buat salah, mu masuk gak belah kaummu. Anak beranak mu salah, mu tolong gak dia. Masuk gak belah salah. Ha, tu Nabi tak mengaku umat. Tak. Nah, saat ni lah. Lepas tu kita ni, kita belajar agama. Bila kita belajar agama, kita reti hukum. Bila reti hukum, kita ada pedoman, ada kapah. Ha, ni zaling, aku ngaji dah. Tak boleh ikut. Biar WBT pun. Ni kita tak kalau orang zaling WBT kita. Nak? Ha. Tak lawan dah. Dulu, wah, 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 kedai kopi. Yuk. Ha, boleh ha. Tak kena uji lagi. Wah, Allah, 300 ya. Nyak. Baru 300. Nak? Ha. Dia kata, kat mana bisnis yang bangun nak kedai kopi? Oh, mamak tu. Ha. Power mamak tu. Dah berapa ya anggar tu? Mamak tu lah lebih dari 300. Alah 300 dah. Senyak teguh dah kopi. Pisang 2 teh teh tarik, bu tembau. Tengok borang kembur dalam raga mutu. Dah? Macam mana kita? Nak tawang Bilal Ibn Rabah. Letak batu atas belakang. Besi panah cocong sampai cabut bih kulit-kulit. Tak ganja. Ahadun, ahadun. Tetap bersama Islam. Nak? Kita 300. 300. Maha kambing. Kambing 600 lagi. Kau telinga panjang. Yang dia kau maha kambing. Kau kita 800. Biar maha kita pada kambing. Kambing 600 lekor. Ni tu imam 300 lekor. Ha. Kau tak imam ni. Tak imam lain. Faham? Ha. Dia gitu. Kita kena. Zolim-zolim ni benda apa? Zolim-zolim ni ulama' dia buat definisi banyak lah. Dia dalam kitab-kitab dia. Eh? Umpama dalam kitab Lisanul Arab. Ataupun kitab Mu'jam Kabir. Dia kata, Az-zulmu wada'u syai' la fi mahallih. Zolim-zolim ni kita meletakkan suatu benda bukan pada tempatnya. Sama ada secara individu. Ataupun secara dilakukan secara ramai. Sama ada dikerjakan oleh raja ataupun orang bawahan. Tak kena pada tempat dia kira zalim. Ataupun kurang daripada apa yang dimestikan dalam agama. Ataupun lebih. Tak boleh ingat. Allah wajibkan sehari semalam kita semayang 5 waktu. Kita kabar korang 6 waktu sehari semalam. Zalim. Pasal apa? Tak kena.